diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dalam kitab As-Siqat. Kisah diriwayatkan oleh Abdullah bin Muhammad. Satu hari aku berada di daerah pedalaman di daerah Arish di Mesir. Aku telah berjumpa dengan sebuah kemah yang kecil. Di dalam kemah itu ada seorang tua yang sedang sakit terbaring. Matanya buta, badannya kurus, kaki dan tangannya bengkak. Hanya lidahnya yang boleh berbicara. Aku menghampirinya dan mula berbicara. Kata orang dalam kemah tu, "Ya Allah, berilah ihsan untuk aku terus mensyukuri nikmat-Mu kepadaku dan Engkau telah memuliakan aku dari ciptaan-Mu yang lain." Jadi orang yang menghampiri kemah ni nama Muhammad. Abdullah Muhammad ni bertanya, "Saudaraku, nikmat apakah yang sedang kau syukuri?" Dengan keadaan tak boleh berjalan, terbaring, bedridden lah, mata buta, badan kurus, mulut saja boleh cakap. Nak bersyukur apa lagi? Jawab orang penghuni kemah tu, "Demi Allah, jika ketika ini Allah datangkan lautannya ke sini, aku pasti tenggelam. Atau Allah jatuhkan gunung api, nescaya aku akan terbakar. Dan jika Allah jatuhkan langit ke atasku, nescaya akan meremukkan aku. Sekarang ini aku tidak akan menyatakan apa-apa pun melainkan rasa syukur. Bersyukur atas apa?" Jawab orang dalam kemah tu, "Tidakkah engkau melihat dia telah berikan aku lisan yang sentiasa berzikir dan bersyukur? Di samping itu, aku diberikan seorang anak lelaki yang menuntunku ke masjid untuk solat dan menyuapkan aku makanan. Namun, telah 3 hari dia tidak datang menemuiku. Bolehkah engkau bantu aku mencari anakku?" Abdullah Muhammad pun menyatakan, "Aku menyanggupinya," dan aku mula mencari anak lelaki itu. Sehingga Abdullah Muhammad ni bertemu dengan sekumpulan singa dan didapati singa itu sedang mengerumuni satu mayat yang telah diratah. Ternyata mayat yang sedang dikerumuni oleh singa itu adalah anak lelaki tadi. Aku berfikir bagaimanakah sanggup aku memaklumkan kepada lelaki itu bahawa anaknya telah dibaham singa. Bagaimanakah aku harus memberitahunya? Lalu dia pun balik ke kemah. Dia tanya lelaki tadi, dia tahu, "Wahai lelaki, kamu tahu tak kisah Nabi Ayub?" Lelaki itu jawab, "Ya, aku tahu kisahnya." Kemudian aku tanya lagi, "Sungguhnya Allah telah memberinya cobaan dalam urusan hartanya. Bagaimana keadaannya menghadapi musibah itu?" Dia menjawab, "Ia menghadapinya dengan sabar." "Wahai saudaraku, Allah telah menguji Ayub dengan kefakiran. Bagaimana keadaannya?" Ia menjawab, "Ia bersabar." Aku kembali bertanya, "Ia pun diuji dengan tewas semua anak-anaknya. Bagaimana keadaannya?" Ia menjawab, "Ia tetap bersabar." Aku kembali bertanya, "Ia juga diuji dengan penyakit di badannya. Bagaimana keadaannya?" Ia menjawab dan balik bertanya, "Ia tetap bersabar. Sekarang katakan padaku, di mana anakku?" Kemudian aku berkata, "Sesungguhnya putramu aku temukan di antara gundukan pasir dan keadaannya telah diterkam dan dimakan oleh binatang buas. Semoga Allah melipat gandakan pahala untukmu." Lelaki lemah itu mengatakan, "Alhamdulillah yang dia tidak meninggalkan keturunan bagiku yang bermaksiat kepada Allah sehingga diazab di neraka." Kemudian dia menarik nafas panjang lalu meninggal dunia. Aku pun membaringkannya di tangannya dan berfikir apa yang harus aku lakukan. Mailah pak orang lelaki tolong kebumikan lelaki tadi. Mereka bertanya kepada aku, "Adakah kamu kenal lelaki ini?" Aku menjawab, "Tidak." Salah seorang daripada mereka membuka kain yang menutup wajahnya lalu menangis dan menciumnya. Kata mereka, "Subhanallah, wajah yang sentiasa bersujud, mata yang selalu menunduk atas apa yang diharamkan, tubuhnya selalu sujud tatkala orang-orang sedang tidur. Kenalkah kalian laki-laki ini?" Mereka bertanya, "Tidakkah engkau mengenalnya?" Mereka memaklumkan, memberitahu padaku, "Ini adalah Abu Qilabah, sahabat daripada Ibnu Abbas." Dan diriwayatkan juga Abu Qilabah adalah sahabat Nabi yang terakhir sekali wafat pada tahun 104 Hijrah. Tuan-tuan sekalian, saya bawa cerita tentang syukur dan sabar ini ialah apabila saya dapati bukanlah saja di dewan ini, tapi di realiti masyarakat kita. Kita jarang bersyukur apa yang kita ada, tapi selalu kita menuntut barang yang tak mungkin. Saya dengar Kotas Putih bawa cerita buah nyok masuk parit, parit sumat minta JPS pergi tolong cuci. Sebenarnya tuan-tuan, orang kampung tu boleh angkat buah nyok tu. Pelepah nyok tu boleh angkat sendiri, boleh cuci, boleh tebas.
Ada militar yang banyak di kampung-kampung. Sampai rumput masuk sampai tengah militar. Dia lalu, kau celah, lenggang. Jangan kena rumput. Dia tak tebas jalan tu. Dia kata pasal kerajaan akan tebas. Saya susah hati dengan realiti rakyat kita yang terlalu manja. Tak bersyukur dengan apa yang ada tetapi sentiasa berteriak tentang apa yang dia tak ada. Tuan-tuan sekalian, Allah kata kalau kamu bersyukur aku akan tambahkan nikmat. Tapi jarang kita mengambil pendekatan bersyukur tentang apa yang ada. Sehingga kita menuntut benda yang tak ada untuk diada-adakan di luar kemampuan kerajaan. Kita pun tahu, adun-adun saya tahu, yakin sangat tahu. Untuk adakan apa-apa yang kita ucapkan dewan ini, sangat mustahil untuk ditambah perbelanjaan puluh-puluh juta untuk adakan apa yang tak ada. Tetapi kita tak suruh pun rakyat bersyukur dengan apa yang ada. Kita nak guna kesempatan ini untuk tekan kerajaan semau-maunya supaya kerajaan gelabah tak boleh nak adakan apakah yang sedang dituntut oleh rakyat. Tapi kita tak habaq kat mereka, syukurlah, bersifat qanaah lah. Qanaah ni berasa cukup dengan apa yang ada. Allah akan tambahkan nikmat. Benda-benda ni orang tak ada nilai dalam dunia kita ni. Kita nak benda fizikal saja. Sebab tu bila saya jadi kerajaan, saya duk nampak nikmat duk main banyak. Pelaburan buat cepat habaq 53 bilion. Tiap-tiap rumah kita ni telah dimasuki oleh bantuan bakul makanan. Saya tak yakin ada rumah yang tak dapat bakul makanan kalau mereka layak. Semua dapat. Ada yang himpun, ada 10 beg beras dalam rumah pun tak cukup lagi. Nak lagi, riau kat wakil rakyat. Tak bersyukur, tapi nak tekan supaya dapat lagi. Nilai syukur tak ada. Dengan banyaknya nikmat yang Allah telah kurniakan kepada kita, kita tidak ajak rakyat untuk bersyukur dengan apa yang ada. Sebaliknya kita lawan saja apa yang Tuhan suruh. Saya cari apa lagi kerja-kerja yang kalau boleh masuk dalam kategori kita sedang bersyukur dengan apa yang Allah telah kurniakan kepada kita. Dengan begitu banyak rizak yang kita ada, paling tinggi dalam sejarah. Dengan amannya kerajaan kita, amannya esko-esko buat kerja, amannya pegawai-pegawai, turut apa dasar-dasar yang kerajaan perintahkan. Satu langkah yang patut diambil kira untuk dilaksanakan ialah taat saja perintah Allah. Allah akan tambahkan lagi nikmat pada kita. Maka saya buat keputusan untuk tidak lagi menyambung lesen premis perjudian sebagai salah satu daripada cara saya bersyukur di atas banyaknya nikmat yang Allah kurniakan kepada negeri ini. Tapi ada orang bantah, guna alasan hak asasi, guna alasan racism, menghalang orang bukan Islam. Sebenarnya tak betul itu semua. Tak ada satu kajian pun yang kata perjudian itu akan menguntungkan. Malahan kerajaan Cina, ramai orang Islam di China, dia rakyat ada 1.5 bilion, 1.4 bilion. Orang Islam mungkin ada 20-30 juta saja. Kerajaan China mengharamkan perjudian sejak tahun 1949 lagi. Judi dalam China pun tak boleh. Orang China pergi berjudi di luar pun tak boleh. Ada 117,000 tangkapan dibuat oleh kerajaan China rakyat yang berjudi di sempadan.